Assalamualaikum. Hai guys, apa yang kita dapat untuk konten kali ini? Konten kali ini ialah challenge video comel. Di mana tiap pack dikendaki kena buat video sama macam Alifan dan Kak Bella buat. So video yang ni nanti lepas ni kita tak jumpa awal lagi tau. Kenapa? Sebab mama kita tak suka saya kawan awak. So konten macam tu lah. Konten agak menggelikan sebab kita dapat pun. Mungkin sebab Alif. Sebab Alif yang buat mungkin tu. Okay, so korang kena buat video tu. And pakai filter apa-apa. Filter dibebaskan. Kan macam Alif kan dia pakai filter pisang kan. Ikut korang nak buat apa. So yang paling comel dan cute dan kelakar ialah pemenang dia. Nanti Boy dan Sulu akan react dan tentukan siapa yang pemenang kali ini. Dan pemenang akan membawa pulang hadiah yang paling comel. Hadiah gelaran paling comel. So nanti kita orang panggil comelnya. Okay, challenge ini akan bermula dalam kiraan 3 satu, boleh buat. Alright guys, so nampaknya kita dah selesai dah. Diorang dah pun prepare. So ini is the time, tiba masa untuk kita react. Siapakah pemenang tato video challenge paling comel. Tanpa membuang masa, jom kita start dengan pet partner yang pertama, iaitu hello. Okay, Lura. Oh, betul. Lura, Luman Musa dan Aira. Okay guys, okay. So nampaknya kita dah ni. So tanpa memasa, jom kita start react. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti lepas ni kita tak jumpa awal lagi tau. Sebab mama kita tak suka saya kawan awak. Tapi saya suka kawan awak. Macam mana kalau kalau saya datang jumpa mama awak, boleh tak? Ada? Ya. Mana? Saya tak nak jumpa awak. Okeylah, saya balik dulu. Nanti demo. Ada jat nanti. Allahuakbar. Alhamdulillah. Tak tahu nak kata apa. Tapi tak apa, kita penilaiannya banyak. Tapi so far kelakar. Terima kasih. Boleh duduk. Okay, so jom kita pergi ke peserta seterusnya, iaitu Samad. Okay, so kita bersama dengan Samad. Mari kita tengok video comel Samad. Challenge by Samad. Okay, yeah. Let's go. Nanti lepas ni kita tak jumpa awal lagi tau. Kenapa? Sebab mama kita tak suka saya kawan awak. Tapi saya suka kawan awak. Yang dia saat ni. Macam mana kalau saya datang jumpa mama awak, boleh tak? Semua. Saya tak jumpa awak. Okeylah, saya balik dulu. Okey. So Nisa menggunakan filter yang sama macam Kak Bella guna. Cuma makanlah dia guna pelbagai sikit. Ada macam mana Nisa. Okay, ni tak tahulah nak kata comel ke, kelakar ke. Tapi tak apa, jom kita pergi ke peserta seterusnya. Terima kasih. Okay, so kita bersama partner yang ketiga, iaitu Nifa. Okay, so kita nak tengok adakah diorang punya video comel. Comel, sebab diorang ni banyak sweet So sebab kita sebenarnya mengutamakan comel sebenarnya. Betul. Macam kita orang buat tadi comel kita. Jangan lupa tengok kita orang juga. Okay. Video dah ready, so kita tengok adakah Nifa berjaya menawan hati kita. Nanti lepas ni kita tak jumpa awal lagi tau. Kenapa? Sebab mama kita suka saya kawan awak. Tapi saya suka kawan awak. Cik itu je? Tiga puluh second. Tak apa. Tu tolak markah dulu. Sepatut dia benda dia. Tapi tolak markah.
Tak comel video ni. Tapi jangan lupa airdrop dengan aku. Okay. Video yang agak okay lah. Dia macam mood malas-malas gitu. Dia mood terpaksa. Macam mood terpaksa. Apalah konten cerita-cerita kan. Lepas tu dia tak 30 saat pun. Kan? 15 second je. Tolak markah. Tolak markah lah. Kau pun tak menang lah. Tapi tak apa kan. Korang tak nak menang pun kan. Yang penting enjoy. Enjoy tak ni? Wow. Enjoy sangat-sangat. So jom kita ke, pergi ke peserta yang seterusnya. Okay, sekarang kita bersama dengan V-Boy. Okay, so kita dah tengok adakah gandingan Phoenix ni dapat menawan hati kita. Adakah dorang yang comel. Kita orang tak pilih kat sini walaupun kita rapat. Betul, tak ada. Kalau tak. Okay, tapi kita boleh pertimbangkan lah apa-apa yang boleh terjadi kat sini. Betul. So jom kita tanpa buang masa kita tengok. Nanti lepas ni Tara nak jumpa awal lagi tau. Okay. Tengok dulu. Kenapa? Macam mana aku tampak? Mama kita. Sebab mama kita suka saya kawan awak. Tapi saya. Oh, berat baby. Macam mana kalau saya datang jumpa mama awak, boleh tak? Dia bising lambat situ. Saya tak nak jumpa awak. Okeylah, saya balik. Wow, ini video agak comel. Agak comel tetapi geli. Dia comel dan geli, mama. Dia geli tanda yang kedua tu lah. Yang baju biru tadi tu, geli. Okay, tapi okey lah, alhamdulillah lah so far. Cuma dia apa yang masalah sini, dorang lip sync lambat. Macam video cincai lah. Boleh lah ni, macam cinta. Aku bukan tahu tak, 7 kali aku buat. Dah siap 15 second tu aku buat pula yang. Sebab tu kena ambil yang mula-mula. Main kali. Tak salah ni. Okay, tak apa. Biar itu semua terletak kepada juri. Siapa yang menang. So jom kita pergi ke peserta seterusnya, iaitu kami. So kita bersama dengan kami seterusnya. So kita nak tengok adakah pada antara Kanda dan Mimi lagi jago. Yang di bagi masa. Untuk ini untuk comel lah. Comel. Okey, so jom kita start. Nanti lepas ni kita nak jumpa awal lagi tau. Kenapa? Loh Allah. Mama kita. Itu kelamin. Sebab mama kita tak suka saya kawan awak. Tapi saya suka kau. Saya suka dia. Sebab tak tahu dia. Sebab tekan-tekan tadi dia 15 second. Tekan TikTok Ini 1.3M. Ini 300K. Apa yang masalah susah sangat tukar ke 60 saat? Tolak markah je. Okey lagi kau. Aku kecewa dengan partner ni. Aku kata tiru macam Alifan kan. Alifan buat 60 saat. Sebab dia tekan dia punya sound tapi dia keluar 15 saat. Pergi. Sedut balik. Okay, tapi tak apalah. Okay lah, nak buat macam mana kan? Kena makan lah. Mungkin diorang sebab... Ya, bukan kau seorang kan. Dua orang ada lagi yang buat 15 saat kan. Betul. Tapi kecewa lah. Diorang umpam macam... Mungkin sebab bukan Alifan yang handle kan. Ya, diorang mula kata buat cincai je. Betul. Kecewa. Okay. Wah, gesek-gesek tu. Okay, terima kasih kepada kami. So, jom kita pergi peserta terakhir iaitu Syabu. Syatin. Okay, so kita bersama dengan peserta terakhir. Mari kita tengok adakah dorang ni boleh menawan hati kita orang dalam kategori kecomelan. Betul. Comel dan kreatif ke ikut lah. Itu peting dua-dua tu sebenarnya. Peting dua-dua. Seh, jom let's go. Wow, video pun agak awal-awal lah. Awal-awal kita tengok pun dah teruja dah. Okay, kita start lah. Nanti, lepas ni, kita nak jumpa awal lagi tau. Sebab mama kita tak suka saya kawan awak. Tapi saya suka kawan. Sebab mama kita suka saya kawan awak. Tapi saya suka kawan. Ya.
Ada 15 second, 15 second, 30 second lah. Bukan, bukan macam tu cara dia sebenarnya. Ya Allah. Aku ni aku tengok pertama aku nak bagi dia aku pemenang yeah, ni sebenarnya. Betul, ni. Betul, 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 betul. Nampak sangat dia orang ni disebabkan kita yang ender. Bagi dia tak boleh bawa dia. Tapi aku minat kau yang ni. Dan aku minat dah sebenarnya. Tapi disebabkan 15 second aku. Allah kecewa yang. Lepas tu boleh pula ditambah lagi dua-dua ni. Aku ingat video baru, video sambungan ni. Ada okay, ada add on pun satu. Tapi tak apalah. Terima kasih kepada Chatin. Chatin boleh ambil tempat duduk anda. Okay guys, kita dah sampai dekat hujung perancangan. So kita akan umumkan pemenang pertandingan video paling comel version Arifan 2023 AI Team. Pemenang jatuh kepada Apeng Sama. Nice, nice, nice. Tapi semua pun comel. Mostly banyak yang comel tapi ada yang melakukan kesilapan 15 yeah, saat. Betul. And dorang ni okey lah. Transition pun dorang banyak. Okay? Okay guys, so itu sajalah kata kita pada kali ni. Korang jangan lupa like, share, comment, subscribe. And sampai jumpa pada next content. Assalamualaikum.